Syarikat Petronas adalah satu syarikat yang baik dan penting kepada negara kita. Kita semua akui, termasuk Pakatan Rakyat. Angka angka yang beri kepada kita ialah bajet kerajaan persekutuan pusat di kerajaan lebih kurang dekat-dekat ringgit Malaysia 180 bilion ringgit. Dan baru-baru ni kita dapat angka di surat khabar sumbangan dari Petronas sahaja satu syarikat ialah lebih kurang 50% kepada angka yang besar ini. Saya sebut lagi sekali, sumbangan dari Petronas kepada bajet kerajaan pusat iaitu 50% atau 90 bilion. Itu satu angka yang besar. Dan juga kita difahamkan Petronas ada satu, di bahasa Inggeris kata Fortune 500 company, Fortune 500. Dan juga maklumat yang sampai kepada kita ialah Petronas sekarang melaburkan dan buat eksplorasi di lebih kurang 18 negara lain, termasuk Sudan, Vietnam, Filipina, Middle East dan sebagainya. Tetapi poin atau tajuk pertama saya ialah Cisaki. Malahnya pemimpin politik, terutamanya pemimpin dari UMNO campur tangan pentadbiran Petronas. Bukan sahaja campur tangan, terjejas dan juga akan sedang dihancurkan jasa baik Petronas. Ini mulai 80-an dari Yang Berhormat Dr. Mahathir, Perdana Menteri lepas, dan juga bila Yang Berhormat Abdullah Badawi ambil alih pun sama juga. Dan bila Perdana Menteri sekarang iaitu Dato' Sri Najib ambil alih pun sama juga. Apa sebab? Saya pergi sedikit penjelasan. Nombor satu, accounts of kira-kira Petronas. Okey, tadi saya sudah sebut apa sebab kepentingan Petronas kepada negara kita. Dan Petronas ialah satu kita panggil GLC atau Government Linked Company yang terbesar di negara kita. Maknanya wang, harta dan untung, iaitu rakyat punya wang. Rakyat punya wang iaitu angka-angka semua 20 juta warna negara kita. So apa sebab saya minta kerajaan? Dulu dalam Barisan Nasional saya pun sudah minta. Apa sebab accounts Petronas yang sebenarnya, bukan segelintir, keseluruh accounts Petronas belum pernah bagi semakan kepada parlimen dan juga komiti Public Accounts Committee atau di bahasa Malaysia ahli jabatan kuasa kira-kira wang. Okay. Untuk maklumat, Jisamli, saya ada banyak pengalaman di politik. Saya sudah 3 penggal ahli parlimen kawasan Singapura. So, sebut pengalaman dulu saya lah. Bagi saya di 2-3 minit. Lebih kurang di antara tanggal 2006 ada satu mesyuarat khas di parlimen. Sebab PAC ialah satu ahli jabatan kuasa kecil macam parlimen. Semua apa yang kita kata, semua itu prosiding-prosiding sudah diiktirafkan dan ada dalam akais parlimen. So 2006
ada satu public accounts committee di parlimen, dan semua termasuk pengurusi dan ahli-ahli PAC setuju panggil Menteri Kewangan kedua pada masa itu, iaitu Yaakob, tentang tajuk Transformation of GLC. Bagaimana GLC boleh buat dan bagi sumbangan lebih kepada negara kita. Okay. Dan saya sebut pada masa itu, walaupun sudah lama lebih kurang 5 tahun, saya masih belum boleh ingat seperti semalam. Bila sampai turn saya, saya minta Menteri Kewangan kedua iaitu Nur Yaakob. Terus lagi sekali, apa sebab kita ahli parlimen dan parti akaun komiti langsung tak boleh semak accounts Petronas? Bagaimana dia jawab? Sebab dia sudah sedia jawapan dia. Dia jawab, oh, ahli parlimen dari sekampung, nampak you tak berapa puas hati saya. Betul, saya tak puas hati. Jawapan dia ialah, saya hanya jaga Kementerian Kewangan. Petronas di bawah bidang kuasa Jabatan Perdana Menteri. Keputusan kepada saya ialah sampai sekarang 2010 bulan Julai, tak pernah bagi parlimen tahu akaun Petronas. Hanya satu keputusan saya, kalau tak bagi kita tahu akaun Petronas, iaitu parlimen, ada banyak perkara tersembunyi. Dan saya minta pihak kerajaan, Barisan Nasional, terutamanya UMNO, apa-apa perkara yang tersembunyi itu. Yang berhormat Idris Jalan kata, pinjaman negara kita ialah sampai satu tahap yang besar, 380 bilion. Dan juga kalau kita tak jaga baik-baik, di antara masa yang pendek iaitu 9 tahun atau 10 tahun, kita jadi satu negara seperti Greece atau Spain, iaitu muflis dan gerak. Kalau individu muflis itu teruk, kalau syarikat muflis lagi teruk, kalau negara muflis memang tak boleh makanan. Dan poin saya, apa sebab kalau nampak jiran kita Singapura minyak tak ada, kelapa sawit tak ada, air tak ada, tanah tak ada, pasir tak ada, apapun tak ada, tak ada, boleh satu dapat satu negara yang menjayakan? Sama juga dengan negara Taiwan. Negara Taiwan pun resource pun tak ada, minyak pun tak ada, tetapi negara Taiwan, pinjaman kerajaan negara Taiwan kosong, satu sen pun tak ada. Kita negara Malaysia, apapun ada pinjaman 380 bilion. Apa sebab? Apa salah? Saya minta lah kerajaan Barisan Nasional yang merajui sampai tahun 57 sampai sekarang, apa jadi? Saya pun tak faham. Mungkin dia boleh bagi penjelasan.